Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Farah daripada AF Fitness Consultant. Okey, hari ini saya nak tunjuk macam mana cara nak buat menu untuk sahur yang mudah, cepat dan cukup nutrisi kita untuk puasa. Okey, nama dia overnight oat. Okey. Cara dia memang simple saja. Okey, pertama sekali kita cuma masukkan roll oat. Okey. Dalam 3 sudu besar roll oat. Okey. Okey ya. Okey, kemudian dah masukkan roll oat, masukkan susu. Okey, boleh guna fresh milk ataupun low fat. Okey. Lebih kurang dalam 200 ml. Okey. Okey. Kemudian masukkan buah. Okey, untuk hari ini kita gunakan pisang. Pisang kalau yang saiz besar macam ni gunakan dalam separuh sahaja dan lebih kurang 90 kalori lah. Okey. Masukkan pisang. Okey, separuh saja . Okey, kemudian masukkan blueberry dalam 7 ataupun 6 biji macam tu je. Okey. Okey. Kemudian last sekali kita masukkan strawberry. Okey. Okey, boleh potong strawberry ni dan masukkan. Okey, macam tu je, simple. Dan kita buat menu ni waktu malam, kemudian simpan dan kita makan waktu sahur. Okey.